Peletakan jawatan Dr. Mazli Malik sebagai Menteri Pendidikan bukan disebabkan semua perkara yang dilakukan beliau adalah salah. Sebaliknya, Perdana Menteri menjelaskan ada perkara-perkara tertentu yang membuatkannya menasihati ahli parlimen Simpang Renggam itu supaya berundur daripada kabinet. The letter I wrote to him has been made public by some irresponsible people. And they, as you can see, there are many reasons. I'm not saying that he does everything wrong. There are some of the things that he does which is right. But because of these other reasons, I felt that it is necessary for him to resign. And he agreed. And so he resigned. Mengulas mengenai pengganti Dr. Mazli, Tun Dr. Mahathir berkata jawatan Menteri Pendidikan akan ditentukan olehnya kerana ia merupakan prerogatif sebagai Perdana Menteri. Perdana Menteri itu menafikan peletakan jawatan Dr. Mazli disebabkan kononnya bekas Menteri Pendidikan itu cuba membuka semula Pusat Keamanan Antarabangsa Raja Salman seperti dilaporkan sebuah portal berita dalam talian.